Aman video lah kena marah kap sone. Aman ni isu bermargarin cek isu ni tapi sone ni cek mungkin margar cek. Ah, not from memory boleh kan? Meeting boleh kan? Tunai juga meeting boleh dah kan? Linca linca kah lepas. Video video dan muka dan video dan muka kesedaran tu nak tu nak happy first year happy first year anniversary nak arus ya berapa masa tahun tu nak bulan Ogun nak arus nak pada tam wah eh motor kenal mu kau di depan kon Happy first year anniversary Golang Hopu and Nunga and Jira Dote Golang Hopu to Nunga Nauros. You gonna 1, 2, 3 Happy first year anniversary Golang Hopu and Nunga Nauros. Yes, kau bangun leh. Ya.
selesai. Wow. Sebana ban. Ya, ban. Banum teh. Ini ya taman nang. Kacim pe, pitiom. Kacim pe. Cinta. Namu aman lay. Game ramen pai tu ay. Apa teh? Ani mai lu muka. Ini telo. Kepala lah tau dia deh. Li Tang, ini ya tamu. Yang ni ya. Cepat pas ni. Baik, ini kau yang kau nak. Nah.